Persoalan siapakah calon Barisan Nasional di dua kerusi parlimen di Negeri Sembilan iaitu Jempol dan Kuala Pilah pada pilihan raya umum ke-15 akhirnya terjawab hari ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Senaling yang juga timbalan Ketua UMNO bahagian Kuala Pilah, Dato' Adnan Abu Hassan dipilih untuk mewakili Barisan Nasional di kerusi Kuala Pilah, manakala Adun Serting Dato' Samsul Kaha Muhammad Deli dicalonkan bagi kerusi Parlimen Jempol. Kedua-dua mereka bersama 5 calon BN yang lain menerima watikah pencalonan masing-masing yang disampaikan Timbalan Pengerusi BN Dato' Seri Muhammad Hassan pada majlis yang diadakan di Wisma UMNO hari ini. Calon BN bagi kerusi Parlimen Kuala Pilah dan Jempol menimbulkan persoalan selepas ia tidak disebut oleh Pengerusi BN Dato' Seri Dr. Ahmad Zaid Hamidi pada majlis pengumuman calon BN bagi PRU15 yang diadakan di Ibu Negara kemarin. Sementara itu, Samsul Kaha ketika ditemui berkata walaupun berlaku sedikit kemelut dalam isu pemilihan calon di parlimen itu, beliau yakin jentera BN akan terus berusaha memastikan Jempol kekal dimenangi oleh BN.